Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa khabar semua? Okey, hari ni bersiaran langsung bersama-sama dengan saya Cikgu Hanani. Okey, pada hari Jumaat ni dan tengah hari nak waktu Zuhur. So hari ni biasanya hari Jumaat saya live pagi. Saya live pagi. Tapi hari ni saya lewat sikit. Ha, okey. Tapi tak apa apalah hari ni saya nak share sikit je. Okey, so hari ni dah hari uh, Ramadan yang kita dah masuk ke fasa yang ketiga. Ramadan. Okey, bulan Ramadan. So, sementara tunggu a uh, tunggu orang lain tu, uh, saya nak uh, intro dulu lah, intro dulu. Ha, <laughs> yang mana? Saya nak tanya adakah uh, saya punya suara clear? Adakah suara saya clear? Adakah orang nampak saya kat depan ni? Okey, orang, orang nampak saya depan, okay, okay. depan ni. Okey, jap. Sorry. Okey. Nampak ke saya depan ni? Okey, hai, assalamualaikum. Dennis, Johan. Haa, uh, alright. Okay. So hari ni, satu ni. Saya nak share sikit je. Kalau minggu lepas, saya ada share... Hi Esther! Hi! Okay, uh, kalau hari... Minggu uh, last week, saya ada... Hi Hanif! Tiba, saya sama makin. Okay. Hi Danish! Hi Esther! Hi Hanif! Alright. Okay, so hari ni... Minggu lepas, saya ada share berkenaan dengan... Nutrisi bagi manusia. Okay, apakah kesan kekurangan vitamin. Okey, ingat lagi tak? Kalau kita kekurangan vitamin A, kita akan sakit apa? Kalau kita kekurangan vitamin B, kita akan sakit apa? Kan, okay, ingat lagi tak? Kalau vitamin A, ingat rabun malam. Kalau vitamin B, ingat berry, berry. Hai, Sofia. Yes, clear eh? Alright. Okay. So, hari ni saya nak share sikit. Kalau minggu lepas saya share berkenaan dengan nutrisi bagi manusia, hari ni saya nak share berkenaan dengan Nutrisi bagi tumbuhan. Perlu tak tumbuhan ada nutrisi? Hmm, perlu tak? Perlu tak tumbuhan ni uh, makanan? Nutrisi which is makanan lah kan? Nutrien. Perlu ke? Tumbuhan perlukan nutrien tak? Hai, Puvina. Hai. <laughs> uh, <laughs> Alright. Okay, so saya uh, Uh, Okey, saya bersambung. Yang mana saya hari ni saya nak share berkenaan dengan nutrisi bagi tumbuhan. So, apakah beza nutrisi bagi tumbuhan dengan nutrisi bagi manusia? Ha, apakah beza dia? Okey, apa beza antara nutrisi bagi tumbuhan dan nutrisi bagi manusia? Alright. Okey, so uh, kalau bagi manusia kita ada nutrisi bagi manusia kita ada tujuh kumpulan makanan. Kan? Ingat, ingat lagi tak? Tujuh kumpulan makanan. Apa formula dia? Apa formula dia? Tujuh kumpulan makanan? Kakak proses lemak pelik vivi minum air. Ah, ha, tujuh kelas makanan. And then, dalam vitamin dan mineral pula, kita ada beberapa jenis mineral, beberapa jenis vitamin. Yang mana, kalau kita kekurangan sesuatu vitamin, kita akan mengalami uh, sakit sesuatu, sakit penyakit lah. Okay? So, bagi tumbuhan pun sama juga. Tumbuhan pun, uh, kan kita dengar, saya rasa semua orang tahu, tumbuhan perlukan baja. So, ada apa dalam baja tu? Okay, so hari ni saya nak share sikit berkenaan dengan nutrisi ataupun nutrien yang dia perlukan bagi tumbuhan. Alright? Okay. So, saya tulis kat depan ni. Uh, first hari ni kita nak kita nak uh, saya nak share sikit berkaitan dengan nutrisi bagi tumbuhan. Nutrisi tumbuhan. Okey. Nampak ke tulisan saya? Nampak ke tulisan saya dalam uh, awak nampak ke tulisan saya kat depan ni? Nutrisi bagi tumbuhan. Nampak eh? Alright. Okey. So, nutrisi bagi tumbuhan terbahagi kepada dua. Terbahagi kepada dua. Okey. Yang mana pertama adalah kita kategorikan dia sebagai makronutrien. Okey, kita kategorikan dia sebagai makro. Makronutrien. Makro. Okey. Satu lagi adalah kedua iaitu mikro. Mikronutrien. Makronutrien dan juga mikronutrien. Okey. So, apakah beza makro dengan mikro? Okay, beza antara makro dengan mikro. Saya so, guna makro warna purple. Okay, tengok perkataan makro. So, makro. Makro maksud dia apa? Makro. Makro banyak. Okay, so makro maksudnya banyak. Banyak, banyak, banyak. Okay, kalau mikro, mikro, mikro maksudnya si, sikit. Apa yang banyak, apa yang sikit ni cikgu? Alright. So makronutrien maksudnya kalau kita sambung ayat dia, dia sambung ayat dia yang mana uh, yang mana ban, makronutrien bermaksud nutrien yang dia perlukan dengan kuantiti yang banyak. Makronutrien bermaksud nutrien yang diperlukan dengan kuantiti yang banyak. Yang banyak. Okey. Kalau mikronutrien, mikro ni sikit. Apa maksud nutrien dalam kategori mikronutrien? Maksudnya adalah nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang sedikit. Okey, dalam kuantiti yang sedikit. Maksudnya apa? Maksudnya apa? Tumbuhan ni dia perlukan ada beberapa jenis nutrien yang mana tumbuhan perlukan dalam kuantiti yang banyak. Ada nutrien yang tumbuhan perlukan dalam kuantiti yang sedikit. Alright? Okay, so uh, yang pertama, makro, yes, good. Makro besar, mikro kecil. Bagus lah, Michelle, good. Dennis Johan, makro banyak. Yes, betul. Alright, so makronutrien, apakah apakah nutrien yang jatuh di bawah kategori makronutrien adalah? Yang pertama, okay, yang pertama adalah nitrogen. Nitrogen, nitrogen. Okay, yang pertama adalah nitrogen. Okey, uh, nitrogen lah, nitrogen. Yang kedua adalah phosphorus. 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 Alright. Yang ketiga, nitrogen, phosphorus. Yang ketiga adalah uh, nitrogen, phosphorus. Yang ketiga adalah apa? Apa yang ketiga? Apa yang ketiga? Ka kalium. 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 Alright. Nitrogen, phosphorus dan juga kalium. Nitrogen, phosphorus Nitrogen, fosforus dan juga kalium. So ini adalah tiga, ini adalah tiga jenis nutrisi yang paling utama, tiga. So basically ada lagi dua. Ada lagi dua jenis makronutrien yang mana iaitu kalsium, magnesium dan juga sulfur. So ketiga-tiga ni, basically kalau makronutrien maksudnya dia ada enam lah. So dia ada enam eh. satu so, kat ke atas ni, dia ada enam. So dia ada enam dalam kategori makronutrien. Pertama, nitrogen. Kedua, fosforus. Ketiga, kalium. Keempat, uh, kalsium. Kelima, magnesium. Keenam, sulfur. Tapi kenapa saya tulis tiga je? Sebab, kebiasaannya kita ada eksperimen untuk menentukan apakah kesan tumbuhan kalau kekurangan ketiga-tiga makronutrien ni. Okay? Sebenarnya, so, ada lagi tiga lah. Saya tulis-tulis sikit tulis bawah ni. Iaitu, kalsium, kalsium, magnesium, kalsium. Bawah nampak tak? Tak nampak eh. Okey. Kalsium nampak kalsium? Tak, tak nampak juga. Okey. Kalium nampak kalium? Okey. So, nitrogen, fosforus, kalium. Lagi tiga adalah yang saya tak tulis kat sini. Iaitu uh, kalsium. Saya buat CA je eh. Kalsium, magnesium dan juga sulfur. So, lagi tiga. Alright. So, bagi uh, micronutrient pula. Micronutrient bagi nutrisi tumbuhan yang jatuh di bawah kategori makronutrien, maksudnya nutrien yang diperlukan dalam kuantiti yang sedikit. Alright, so ingat formula dia. Uh, formula dia adalah bila couple fed up maka maggi Bila couple, bila couple fed up makan ataupun mangan maggi Bila couple fed up mangan maggi bila kapal fed up mangan Maggi. Okey. So bila mang uh, bila ni sudah bila kapal fed up. Bila kapal fed up mangan Maggi. Mangan Maggi. Okey. So bila tu adalah stand untuk bila tu bermaksud adalah uh, nutri nutrisi boron. Kapal adalah kuprum. Fed up adalah ferum boron, kuprum, ferum, mangan adalah mangan lah. So, siapa yang tak tahu? Okey, mangan dalam bahasa Jawa bermaksud makan. <laughs> Okey, makan. Nah, so, mangan ni dalam Jawa, dalam uh, bahasa Jawa dia dah makan eh. Alright, so, Maggie adalah molidenum. Mo Alright. Okey, So, basically dia nak adalah kategori. Bila kapal fed up makan maggi. Yes. Apa formula makronutrien tadi? Makronutrien tak ada formula. Makronutrien awak kena ingat ada tiga yang utama. Nitrogen, fosforus dan juga kalium. Alright. So, now saya nak share sikit. Kalau lah, kalau lah tumbuhan tersebut kekurangan mat nitrogen. Kalau lah uh, no, pertumbuhan tersebut kekurangan nitrogen. Apa kesan dia? Okey. Kalau ada kekurangan fosforus, apa kesan dia? Kalau kekurangan kalium, apa kesan dia? Ha. Uh, ha, yang apa? Yang mana? Okey. So, apakah kesan dia? Okey, kalau nitrogen. So, kalau nitrogen. Kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen, apakah kesan dia? Alright, ingat macam ni. Okey, ingat macam ni. Nak share ni, nak share, satu nak share. Ah. Uh, nak share. Kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen, ingat nitrogen, ingat. Ni tau, nak share. Kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen, apakah kesan dia? Kesan dia ialah ingat kentut. Ingat ni, kentut. Kentut. Tenet. Kenapa kentut, cikgu? Kenapa nak tengok kentut? Tumbuhan tu kentut ke? Oh, tidak. Bukan tumbuhan tu yang kentut. So, apakah maksud kentut? Okey. Apakah maksud kentut ni adalah? Okey, okay, K ni stand for klerosis. K stand for klerosis. K okay, stand for apa? Sklerosis. Klorosis. Ah, lah. klorosis bola. Okay. Klorosis. Okey, K stand for klorosis. Kentut. Kentut. K okay, stand for klorosis. Okey. Yang kedua, tengok belakang dia. Kentut. Ah, tut belakang ni pula. Tut. Tut. Tut belakang ni, tut belakang ni adalah stand for terbantut. Stand for ter terbantut. terbantut ter Allah mahu wan okey kuat angin ni saya ada kat rumah ni so dia macam barang angin saja nak cari uh, environment baru okey alright so apa maksud dia kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen ingat kentut apakah maksud kentut kentut bermaksud okey kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen dia akan mengalami klorosis akan mengalami klorosis Klorosis ni apa? Klorosis adalah daun keperang-perangan, daun gugur. Itu ha, adalah, itu adalah simptom-simptom uh, yang mana tumbuhan tersebut mengalami klorosis. Kenapa dia mengalami klorosis? Sebab dia kekurangan nitrogen. Klorosis, klorosis bermaksud tumbuhan tersebut atau pokok tu dia warna kuning. So, bila mana warna kuning bermaksud dia kekurangan pigmen warna hijau. Jadi nitrogen sebenarnya membantu penghasilan pigmen warna hijau iaitu kloro klorofil. Alright. So pokok warna hijau sebab ada klorofil. Okey, apakah fungsi klorofil? Untuk menyerap cahaya matahari untuk melakukan fotosintesis. Okey. Yes, good. Michelle, yes, betul daun kuning. Kerosak ada daun kuning. Okey. So, yang pertama tadi, saya ulang balik sikit, nitrogen ingat kentut. Kentut bermaksud kalau tumbuhan tersebut kekurangan nitrogen, dia akan mengalami klorosis. Okey. Yang kedua, pokok tersebut akan terbantut. Ingat belakang ni, tut, terbantut. Okey. Perasan tak, saya buat T yang belakang sekali tu, T yang belakang sekali tu, dia macam pelik sikit T saya tu. Pelik kan T dia. Masih ada macam zzzz. Ha, kenapa zzzz tu? Ha, okey. So, tiang ni, tiang ni bermaksud batang lemah. Batang lemah. Batang lemah. Okey, so bagi tumbuhan yang kekurangan nitrogen, ada tiga. Pertama, dia akan mengalami klorosis. Kedua, tubuhan tersebut akan terbantut. Ketiga, batang tubuhan tersebut menjadi lemah. Okey. Yes, betul-betul. Okey. Ya, betul. Alif Ifa, Kurofi, yes. Okey. So, kita so proceed kepada yang kedua. So, yang kedua adalah kita ada ni, phosphorus. Okey. So, for okey ke? Micronutrient, ingat, nitrogen. Pertama, nitrogen. Kalau tubuh tersebut kekurangan nitrogen, dia akan mengalami kentut. Apa tu kentut? Kentut adalah chlorosis tumbuhan terbantut dan juga uh, batang menjadi lemah. Alright. Okey. So, seterusnya adalah saya nak share ni. Phosphorus ni. Ha -ha. Phosphorus, tengok ni. Tengok ni. Tengok depan ni. Okey. Phosphorus bermula dengan huruf F. Phosphorus bermula dengan huruf F. Bermula dengan huruf F. So, F bermaksud adalah fruits. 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 Okey, fruits. Lagi. Yes, kuning bantuk lemah. Yes, betul Aziz. Aziz Irfan repeat saya punya ni. Betul-betul bagus. Alright. So, phosphorus ingat perkataan fruits. F, fruits. Sambunglah sikit. Fruits, roots, shoot. Fruits, roots, shoot. Benarlah lah ni. Okay, fruits bahasa Melayu dia apa? Buah. Okay, buah. Sebuah so, akar, pucuk. So, kalaulah tumbuhan tersebut kekurangan fosforus. Dia akan, dia punya efek tu akan pergi kepada dia punya buah. Buah lambat masak, buah precise kecil, aa, akar dia pendek, akar tak panjang, akar tak lebat. Dia punya pucuk tu pendek-pendek. Tu kalau dia refer kepada aa, buah, akar dan juga pucuk bermaksud tumbuhan tersebut mengalami kekurangan fosforus. Okey. Satu lagi adalah tengok perkataan phosphorus. Okey, cikgu padan yang atas ni sebab dia nampak macam macam serabut sikit pada ni. Padam sikit. Okey. So tengok perkataan phosphorus. Okey, phosphorus tu phosphorus tu berakhir dengan huruf s. Berakhir dengan huruf s. So s ni bermaksud okey, berakhir dengan huruf s. So s tu bermaksud S ingat Shrek. Shrek. Korang tengok tak kartun Shrek? Ke tidak mengalami? Tengok tak kartun Shrek? Ha, kalau tak pernah tengok kartun Shrek, pergi buka YouTube. Type Shrek. Haa. So Shrek tu uh, adalah kartun yang hodoh. Taklah hodoh dia. Dia macam uh, dia special lah rupa dia tapi dia sangat baik hati. Betul tak? Ha, no, okey. So, cuba tengok Shrek tu warna apa? Shrek warna apa? Ha, Shrek tu warna Warna apa ya? Eh? merah ke Shrek tu? Shrek tu warna macam turun cikgu Warna apa ni? Warna hijau tua Shrek warna hijau tua So, Shrek ingat Ha, tengok cikgu Shrek ni warna hijau tua So, kita tulis dekat sini Hingga huruf S Shrek Shrek berwarna hijau tua tua. Okey, so maksudnya apa? Daun yang pokok yang mengalami kekurangan fosforus, daun dia berwarna hijau tua. Okey. Shrek ni ada bini, ada isteri. Ha, yes, good. Betul dia ni, warna hijau, hijau tua to be specific. Okey. Shrek ni ada bini, ada isteri. Nama isteri dia Fiona. Okey. Kita tengok Fiona pakai baju warna apa? Fiona, <laughs> macam apa? Pakai baju warna apa? Ah, Fiona lah. Perempuan mesti ada banyak baju. Tapi antara baju dia yang favorite adalah warna purple. Okey, warna purple. Suka hati yang favorite. Suka hati saya kan? Okey, warna purple. Ah, ingat Fiona ni Bini Shrek. Bini Shrek ni suka pakai baju warna purple. Ah, so maksudnya apa? Maksudnya apa? Kalau pokok tu kekurangan fosforus, daun dia berwarna hijau tua keunguan. Ha. Ah, nak sebut kepepelan tadi. ah okey pokok yang kekurangan fosforus, daun dia berwarna hijau tua dan keunguan. Ah, alright. Yes, betul. Okay, betul betul. Alright, so yang ketiga adalah kalium. Okay, last sikit. Kalium ingat M kan? Ingat ingat mati. Mati. Kalium mati. Ah, so kalau pokok tu kekurangan kalium pucuk hujung pucuk dia akan daun dia akan mati. Alright, tu sahaja sharing saya hari ini. Tak usah recap sikit. Nutrisi bagi tumbuhan terbahagi kepada dua. Makronutrien dan juga mikronutrien. Okey. Ni adalah makronutrien, ni adalah mikronutrien. Bagi makronutrien, kalau dia kekurangan nitrogen, ingat kentut. Kalau ada kekurangan fosforus, ingat fruits, roots, shoots. Ingat juga shrek. Dan juga bini dia, Fiona, warna purple. Ha, yang kita ingat kalium. Kalium ni kalau ada kurang kalium, dia akan mati. Ha, alright, Okay. Itu so, saya sharing, saya, sharing daripada saya. Kita jumpa lagi uh, di sesi yang seterusnya nanti insyaAllah. Okay, selamat menunaikan solat zuhur. Kita jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.